tak kira lah laki dengan laki, perempuan dengan perempuan ke, memang salah lah. Sebab kita kita ni dicipta dua makhluk, iaitu laki perempuan, iaitu Adam dan Hawa. Kai, sambung Kai, jangan bagi berdoa. Salah tak salah dekat Malaysia ni? Kat Malaysia ni of course lah salah, sebab kita ni negara yang berdaulat, ada undang-undang. Islam ialah kita punya agama rasmi kita. Okay, majoritinya semua menolak lah, sampai government pun siap-siap dah memang bagi amaran lah benda ni, sebab benda-benda ni memang songsang. Kata sekarang ni pun ada pula keluar penyakit baru, cacar monyet tu. Cacar monyet tu pun efek daripada songsang tu lah. Kiranya macam bagi diorang goyang lah kan. Penyakit pun ada, cacar monyet ni banyak benda-benda negatif yang kalau buat benda ni, tak kira lah laki dengan laki, perempuan dengan perempuan ke, memang salah lah. Sebab kita ni dicipta dua makhluk, iaitu laki perempuan, iaitu Adam dan Hawa.